Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya Amin daripada channel Amin Gaming NHK75. Siapa yang baru kat channel saya ni, jom subscribe channel saya ni. Sebab subscribe tu adalah percuma, gratis guys. Okey, time itu like video saya ni dan boleh komen selepas habis tonton video saya ni. Okey, jom. Bagi dia 5 saat. Dan 7. Mana tak boleh tengok family ni, private tengok diri sendiri je. Nampak ke depan tak boleh pula, tengok ke depan. Dengar lah bunyi laut, air laut yang juga kalau mana lah semak ni je lah, sikit-sikit je lah air laut, pantai. Tak boleh ke belakang tengok rumah, air rumah tu rumah kampung. Korang jauh tak boleh. Sini tak boleh. Family kawasan. Saya boleh berjumpa. Alright. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Dalam rumah ni dia bergaduh ni. Baik ni, baik ni. Alah. Mati. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi, kejap. Dalam bangunan ni. Ah, dalam bangunan. Dia kot, dia seorang je kan? Belakang. Tuan, mati, mati dah. Tempat. Okay. Dekat belakang awal tadi. Kat situ dia mati. Yeah, boleh check ada apa-apa barang. Mana? Dekat belakang ada, belakang tembok tu. Ha, boleh? Alamak, boleh. Tak tutup. Tak nampak lah dia. Ada lagi seorang kat depan. Ada lagi. Ada lagi 16 orang kan? 16 orang, lagi 12 orang. Lek mana eh? Main tepi-tepi je. Dia nak belah-belah ni. Haa, tu seorang.
Sedap, cuba kacau. Dekat rumah ada kereta tu, dekat rumah ada kereta tu. Rumah ada kereta tu, hui jauh gila zone ni. UAV overhead. Dah tak ada armor ni. Siapa tu? Tu ada orang, ada orang. Tak sempat ambil tak? Sempat ambil tak? Ah, tak sempat. Woi! Woi! Ada orang! Men, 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 tak men. Men, tak men. Eh, sekejap. Alamak, alamak. Sekejap. You're okay, come with me. Alamak, kita lari dalam dulu. Ada. Lari, lari. Lari terus. Cover. I need cover. Selamat kan? Nyawa-nyawa ikan! Tak sempat, tak sempat, tak sempat, tak sempat. Out, tak sempat. Dia nampak. Dia pernah jauh. Orang tak pergi eh? Tak tahu. Orang lain kot. Aku yang main belum masuk gulat kan? Belum kot. Dah gerak. Belum, belum, belum. Amin belum. Boleh ke masuk? Dah tutup dah gulat. Tutup clear. Gua tak tutup kan? Ah, tutup. Ada tadi kat situ tu, nampak. Dia dekat oh, lagi 6 orang, lagi 5 orang. Dia dekat sebelah kiri tu tadi, dia dekat atas bukit. Lagi 3 team kan. Pakai lagi apa? Ada lagi 2. Lagi tu. Okey. Alah, peluru tinggal 4 butir. Sipi-sipian. Ha tu. Dia belak ah tu dua orang. Alah terbis. Dia tengah bergaduh. Dia tengah bergaduh. Dia tengah bergaduh. Biar bang. Tengok belakangan, tengok belakangan, tengok belakangan, tengok belakangan. Ada tu belakangan tu. Ah tu dalam tu. Dalam apa di sebalik tu, hijau tu. Di sebalik hijau tu. Mesti ada je. Okey. Ah tu? Ah tu lah. Pakai mesin gun je, pakai mesin gun je. Pelan-pelan, pelan-pelan. Dua. Baik, baik, baik. Ada seorang lagi ni? Yes, seorang lagi, seorang lagi. Terbaik. Ya. Terbaik. Itulah pasal ada off trip. Aduh, boleh rekod je. Aduh. Terbaik. Terbaik. Dapat balik naik heli. Ah, itulah pasal. Aku tak rekod. Ah, saya boleh rekod, saya boleh rekod. Cuma tak boleh live stream. Ah, rekod je dapat. Nah, nanti kau rekod yang tu je mimpin. Ya, ya, ya. Kata ya, ya. Okey, saya pergi apa